KPM. Ya, Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat menonton Sukses SPM 2021 dan saya Fizi pengacara anda pada hari ini. Kita harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang bagus-bagus. Yang paling penting, jaga diri, jaga SOP, jangan keluar rumah, layan je didik TV KPM. InsyaAllah banyak benda-benda yang bermanfaat yang kami nak kongsikan kepada semua hari ini. Okay? Ha, hari ini rasa-rasanya siapa cikgu kita? ya? Ha, cikgu? Mana cikgu? Cikgu. Ha. Apa khabar cikgu? Khabar baik Fizy. Ha, jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. Itu, Itu dia bersama kita cikgu hari ini, cikgu Azhari Muhammad daripada SMK Teluk Panglima Garang, Selangor. Cikgu apa khabar? Sihat fizik. Fizik Alham sihat. Alhamdulillah cikgu bertambah sihat, eh, bertambah mega strukturnya di sini. Bagus. Cikgu bagaimana ya, perjalanan daripada Teluk Panglima Garang ke studio kita? Semuanya lancar cikgu? Alhamdulillah hari ini dipermudahkan. Alhamdulillah. Baik cikgu hari ini kita akan belajar apa cikgu? Okey, hari ini kita akan masuk kepada cabaran pembentukan Malaysia yang seterusnya, iaitu mm -hmm. isu pembangunan dan ekonomi isu pembangunan dan ekonomi cikgu ya. Yes, ya saya. Baik cikgu. Ha tapi sebelum tu kita nak sarankan kepada semua yang sedang menonton sukses SPM 2021 dapat menjaga jarak, dapat menjaga diri, dapat menjaga SOP ya. Ah ha, dan di depan uh, saya sekarang ni ada gel pembasmi kuman. Cikgu silakan boleh gunakan sama-sama cikgu. Ha, Sama-samalah kita mengelakkan diri kita daripada terkena jangkitan uh, COVID-19 yang sungguh berbahaya ni cikgu ya. Ya yes, betul. Baik. Ha, ha hari ini kita bersama-sama dengan uh, Sekolah pilihan cikgu. Ya. Baik, saya nak bersama dengan kawan-kawan saya yang telah pun berada di atas talian daripada uh, SMK Teluk Parlimen Garang Selangor. Lambai sikit. Baik, ada tiga sekolah pada hari ini. Ah ha, ni, abang busy nak berkenalan dengan uh, Syazwina. Mana Wina? Wina, Wina. Oh, Wina. Assalamualaikum, Wina. Ini ya, saya. Ah, ha, sila kenalkan ya, diri. Hai abang cikgu. Hai. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Abang Fizi dan Cik Yuhari. -huh. Nama saya Nur Sina Darusha Bukhi Muhammad Syukri dari SMK Teluk Pada Negaram. Cita-cita uh -huh. saya ingin menjadi pakar IT. Fu pakar IT, pakar ekonomi <laughs> pandai. Baik, yang daripada SMK Teluk Paling Magarang juga. Danish, mana Danish ini? Danish. Oh, Danish. Ya, saya, Abang Fizi. Ya, Dennis kat mana tu? Kat rumah ke? Kat rumah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. kepada Abang Fizi dan Cik Yul Zahari. Uh -huh. Nama saya Dennis Arif bin Khairul Hafiz dari SMK Teluk Panglima Garang. Cita-cita saya ingin menjadi seorang usahawan. Usahawan apa tu? Ah, ha, usahawan apa tu? Produk kosmetik, usahawan apa tu? Semua kosmetik. Oh, Alamak. baik, baik, baik. Abang ha, doakan semoga perniagaan awak tak lama lagi akan berjaya insyaAllah. Amin. Baik, yang selanjutnya saya nak bersama-sama dengan kawan-kawan saya ni dekat SMK Jenjarum Selangor. Weh. Ha, ah, mana? Usman, Usman, Usman. Ya, saya Abang Fizi. Ah, ha, kenalkan diri, Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Muhammad Usman Zahidmi bin Anirat dari SMK Jenjarum. Dan cita-cita saya, saya nak menjadi seorang pendakwa. Alhamdulillah. Dalam ramai-ramai, inilah jawapan yang paling <tuk> menyejukkan hati kita, Cikgu. Ya? Alhamdulillah. pendakwa. Nampak dah di sini pendakwa itu. Baik. Uh, ha. juga daripada SMK Jenjarum, kita bersama dengan Syuhada. Syuhada. Ya, saya Cik. Abang Fizi. Ya, sihat ke? Sihat, ya, Alhamdulillah. Assalamualaikum dan Selamat jatuh kepada Cikgu Azhari dan Abang Fizi. Ya, Waalaikumsalam. Uh, saya bin Sabran Laufa daripada Simpin Jaru. Uh, saya cerita saya nak jadi businessman. Businessman? Oh, ahli perniagaan. Awak nak meniaga apa nanti? Ah motor. Ha, ini sempat minat dengan saya ni. Nanti kita bincang sama-sama, okey? Man, Man pula dah. Uh, Syuhada, baik. Ha, hey. uh, hari ini ada tiga sekolah pilihan hari ini. Dan uh, saya nak bersama-sama dengan kawan-kawan uh, dekat SMK Tengku Idris Shah. Mana Azriz? Azriz? Oh, Riz. Ya, yeah, hi, Abang hai Abang Fizi. Hai. Hai. Oke. Okay. Hai Assalamualaikum Abang Fizi, cikgu Alzari. Nama saya Muhammad Azriz bin Ahmad Zamzuri. Saya uh -huh. daripada SMK Tengku Idris Shah Kapah dan cita-cita saya ingin menjadi pegawai Takbir diplomatik. Woo, nampak gaya memang akan tercapai <laughs> awak punya cita-cita disebabkan kalau abang mendengar tonasi awak tu memang awak akan jadi pegawai Takbir diplomatik. Tak lama lagi. Amin. Baik, juga daripada SMK Tengku Idris Shah. Nur Alis. Mana Alis? Lis Olis. Oh, ya, saya abang. Ya. nama saya Nur Aizan Malai, Azmi. Uh -huh. Dari SMP Tengku Dian Ciri Cerita saya ialah untuk menjadi seorang akauntan. Jadi seorang apa? Accountant. Akaunter. Accountant. Okey, baik. Terima kasih kepada kawan-kawan daripada SMK Teluk Paling Megarang, SMK Jenjarum dan juga SMK Tengku Indonesia ni. Hari ini kita akan belajar tentang sejarah, isu pembangunan dan ekonomi. Jadi abang nak tanya Alis lah. Apa pandangan Alis tentang mata pelajaran dan juga topik yang akan kita bincangkan pada hari ini? Ah, ha, silakan Alis, abang nak dengar komen awak ni. Saya minat sangat dengan sejarah. Jadi tajuk ni uh -huh. memang dia bagi manfaat dekat kita sebenarnya. Ha okey sejarah pun mungkin berulang cikgu. Okay. <laughs> Baik. Ha kita nak dengar komen daripada Danish. Danish apa pandangan awak tentang topik kita pada hari ini Danish. Silakan Danish. Okay, assalamualaikum imam Fizi. Assalamualaikum. Hari ini saya akan menceritakan sedikit bertengenaan tentang isu-isu yang timbul uh -huh. yang perlu diatasi oleh kerajaan bagi memastikan uh -huh. kebajikan rakyat dan taraf hidup penduduk di kawasan luar bandar uh -huh. dapat ditingkatkan terutamanya bagi golongan yang berpendapatan rendah Itu okay. dia komen yang sungguh padu daripada Dennis Arif. Ha, walaupun dekat bakarnya dia punya pintu berwarna biru ya. <laughs> Baik, sekejap lagi kita akan bersama-sama dengan Cikgu Azhari akan bercerita tentang sejarah isu pembangunan dan ekonomi. Jangan ke mana-mana terus menonton di TV KPM Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV Kerajaan telah membentuk Rancangan Pembangunan 5 Tahun bagi memastikan usaha pembangunan dan ekonomi nasional dapat dilaksanakan di semua negeri. Kerajaan Persekutuan meneruskan usaha ini dengan melibatkan Sarawak dan Sabah dalam Rancangan Pembangunan 5 Tahun Malaysia sebab baik sahaja pembentukan Malaysia. Dalam usaha menangani isu pembangunan dan ekonomi negara, kerajaan memperkenalkan rancangan Malaysia pertama. Antara isu yang dihadapi termasuklah kedudukan sosioekonomi penduduk berpendapatan rendah serta taraf pendidikan yang masih rendah. Pelbagai usaha dilaksanakan oleh kerajaan bagi meningkatkan taraf hidup ekonomi rakyat melalui rancangan ini. Ya selamat kembali menonton sukses SPM 2021 dan saya Fizi bersama-sama dengan cikgu Azhari daripada SMK Teluk Panglima Garang. Hari ini kita akan belajar tentang sejarah, isu pembangunan dan ekonomi. Cikgu Azhari silakan cikgu. Ya saya Fizi. Okey, uh, untuk anak murid di Google Meet dan juga anak murid di rumah uh -huh. tadi saya dah bagi tahu yang tajuk kita hari ini, fizik yeah. berkaitan isu pembangunan dan ekonomi no cikgu seperti mana yang uh, anak murid yang lain saya rasa semua dah belajar kot bab yang ini uh -huh. kita ada banyak cabaran Betul dan ya. ini antara salah satunya lah yang kita akan belajar okey uh, sebelum itu saya nak bagi tahu kepada semua uh -huh. yang belum lagi mungkin yang belum tahu lagi sebenarnya selepas kita merdeka selepas kita membentuk Malaysia Kerajaan telah melancarkan rancangan pembangunan lima tahun uh -huh. yang dijalankan setiap lima tahun sekali. Baik cikgu. Okey. Dan ini antara senarai-senarai rancangan yang telah dijalankan oleh kerajaan. Mungkin Fizi boleh beritahu kita sekarang uh -huh. ni dah masuk 2021. Ya cikgu. Dah yang ke berapa Fizy? Saya rasa kalau tidak salah saya lah cikgu. Menurut pengamatan saya uh, tahun ini akan uh, dilancarkan ni rancangan uh, rancangan Malaysia, uh, Malaysia ke-12 cikgu. Ya betul. Alhamdulillah, <laughs> betul juga kawan-kawan. Hah. Mesti, mesti belajar yang baik dulu ni. Alhamdulillah cikgu. Okay, rancangan Malaysia yang ke 12. Cuma mm -hmm. kali ini kita akan fokus kepada rancangan Malaysia yang pertama. Baik, okay. Berkaitan tentang menaik taraf macam video yang kita tengok tadi. Mm -hmm. Berkaitan tentang uh, nak menaikkan tahap pendapatan rakyat dan mm -hmm. juga tahap pendidikan. Mm -hmm yang ketika itu masih rendah. Baik, okay, mungkin waktu nak menaik tarafkan uh, hidup, menaikkan taraf hidup penduduk ni tadi mungkin ada isu-isu yang timbul. Mm hmm. Mungkin Azriz boleh bantu saya apakah isu tersebut Azriz? Ha, Azriz? Oh, Oris. Ha, apa? Apa isu yang dihadapi uh, pada uh, rancangan Malaysia yang pertama ni? Reis. Baik. okay, baik. Uh, antara isu yang perlu kita tangani ataupun yang berlaku adalah yang pertama, uh -huh. uh, kurang bantuan kewangan dari institusi kewangan. Uh -huh. Dan yang kedua, uh, pengangkutan dan perhubungan di kawasan luar bandar. Itu dia jawapan uh -huh. daripada bakal pegawai diplomatik. <laughs> <laughs> Betullah apa yang Betul Azriz kata tadi. Uh -huh. uh, bukan setakat pendapatan, bukan setakat pendidikan, uh, institusi kewangan pun kurang nak hulurkan bantuan, dana. Uh -huh tak di dana macam mana kita nak uh, meningkatkan kita punya export import betul macam, you? Mana? Hmm. macam mana Bisnes macam mana kecil-kecilan ni hmm. okay, betul lah terima kasih azriz dan ada isu-isu lain sewaktu pembentukan Malaysia, kita terlalu bergantung kepada export getah dan bijih timah hmm. kita mencari negara mencari pendapatan melalui fokus kepada ini sahaja hmm. apa kait jadi dengan kita punya pertanian dengan kita punya pekebun-pekebun kecil tak diambil endah. Ini antaranya lah. mm -hmm. okay. antara je lah. Okay. Yang isu antara isu-isu saya rasa murid-murid kat rumah sana dah belajar dah berkaitan tentang isu ini. Mungkin ada siapa-siapa yang boleh bagi tahu saya mm -hmm. bagaimana kerajaan nak mengatasi kebergantungan ekspor getah dan juga golongan yang berpendapatan rendah ni tadi. Siapa ha. boleh bantu saya? Siapa yang nak bantu cikgu ni? Angkat tangan kawan-kawan. Baik, ah, Syazwina, oh, sila silakan Wina. Antara usaha mengatasi isu bergantungan kepada ekspor getah dan menjitimah serta petani masih golongan berpendapatan rendah ialah memperbagaikan kegiatan ekonomi, pertanian dan industri pemposisai serta memperbagaikan bidang pertanian terutama kelapa sawit dan koko. Wow, terima kasih Wina. Yalah, betul lah. Uh -huh. uh, sementara kita selain kita bergantung kepada getah kita tambah kelapa sawit kita tambah koko ya, supaya pertanian kecil ni boleh dibangunkan oleh kerajaan mm -hmm. terima kasih okey itu antara cara nak mengatasi dan mungkin murid-murid di rumah tidak tahu apakah maksud komersial mm -hmm. okey ini adalah istilah dalam sejarah iaitu bidang pertanian yang diperdagangkan Baik bukan juga. setakat kita nak makan keluarga kita jual uh, di sekitar masyarakat saja tapi uh -huh. ekspor keluar negara. Okey itu istilah yang pertama ni antara usaha usaha untuk mengatasi saya tak tak perlu detail lah uh -huh. sebab ini semua dah belajar dah. Okey. Uh -huh. uh, kita masuk kepada isu-isu yang lain. Kita banyak isu uh -huh. nak bangunkan ekonomi taraf hidup Uh, kurangnya peluang pekerjaan kita baru bentuk Malaysia, baru bergabung dengan Sabah dan Sarawak mm -hmm. peluang pekerjaan terlalu sedikit menganggur, masalah kesihatan terlalu banyak, kurang kemudahan kesihatan. Profesional iya betul, dan antara isu-isu ini, -isu mm -hmm. mungkin murid-murid uh, yang di Google Meet boleh bantu saya bagaimana kerajaan nak mengatasi masalah kekurangan pekerjaan dan juga pengangguran yang tinggi ni tadi. Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan. Baik, silakan. Man. Hai hey, Cikgu. Um, kerajaan mengatasi masalah ini melalui penubuhan pusat latihan vokasional dan juga teknikal uh -huh. serta meluaskan lagi peluang pekerjaan yang ada. Oh, uh -huh. itu dia. Bakal penawah kita dengan jawapan, Cikgu. <laughs> <Jigo. laughs> uh, bagus, Usman ni. Bagus, okay, kita man. kita buka kita luaskan peluang-peluang latihan-latihan vokasional uh -huh. okay untuk uh, memberi pendidikan kepada rakyat. Macam mana pula masalah kesihatan fizik? Oh, okay, macam mungkin mana? Mungkin Alice boleh bantu saya? Liz? Silakan Liz, boleh bantu cikgu? Usaha kerajaan dalam mengatasi masalah kesihatan ialah menambah baik perkhidmatan kesihatan terutama di kawasan luar bandar. Ah. Ha. Ya betul. betul. Kita tambah lagi perkhidmatan-perkhidmatan kesihatan. <laughs> Okey fizy? Baik juga. Kita sambungkan, fizy. Uh -huh. Okey, uh, integrasi. Okey, itu antara cara untuk kita mengatasi isu-isu yang ada ni. Uh -huh. Okey. Mungkin integrasi ni adalah satu proses kita nak merapatkan hubungan antara rakyat. Uh -huh. Yang mana waktu kita membentuk Malaysia ni, rakyat antara kita sendiri tak berapa nak nak rapat sangat. Mm -hmm. Itu baru antara rakyat, antara negeri dan negeri. Mm -hmm. Itu juga antara isu. Dia ada semangat-semangat kenegerian je. Ya, betul. Mm -hmm. Okey, itu lah itu proses integrasi. Baik. Dan uh, mungkin kita boleh masuk kepada contoh-contoh soalan fizik? Baik, silakan cikgu. Okey. Uh, mm -hmm. untuk murid-murid di rumah, murid-murid di Google Meet, mm -hmm. ini antara contoh soalan-soalan mirip soalan-soalan SPM dan seperti mana anda tengok ini adalah pernyataan awal untuk hari ini, fizy saya lebih fokus kepada soalan-soalan esei dan objektif sahaja. Mm -hmm. Sebab tajuk kita terlalu pendek. Betul. Kalau saya keluarkan soalan situ pun dia lebih kurang macam soalan esei. Mm -hmm. Ada pernyataan untuk yang di rumah tolong baca pernyataan betul-betul. Kadang-kadang dalam pernyataan ataupun kita panggil sebagai stimulus. Mm -hmm. Ada jawapan Betul. Untuk menjawab soalan, tengok balik stimula pernyataan boleh tak kita guna pakai sebagai jawapan kita. Ini contohlah. Mm -hmm. Dia dah bagi tahu objektif Rancangan Malaysia adalah menjaga kebajikan dan taraf hidup. hidup. Boleh pakai benda ni. Mm -hmm. okay, kita tengok bentuk soalan macam mana. Ini adalah bentuk soalan-soalan mm -hmm. untuk soalan esei ada tiga pecahan A B C yang jika. merangkumi kepada 20 markah. Setiap oh, step okay. satunya ada 488 juga. Ya, 488. 488. Saya buat mirip mm -hmm. bukan seperti soalan SPM. Okey, dan uh, kalau awak tengok, anak murid tengok soalan A dan soalan B sebenarnya adalah soalan yang berbentuk fakta. Mhm. Mm Okey, soalan yang berbentuk fakta dan C selalunya adalah soalan yang berbentuk kebat. Mm -hmm. Kemahiran berfikir kita ha, nak lastinggi. uji. Ya, betul. Kita Baik. nak uji pelajar-pelajar murid-murid ni. Mm -hmm. Adakah dia boleh berfikir? So kita tengok untuk soalan B, kita tak akan bincangkan uh -huh. kerana tadi kita dah cerita dah. Uh -huh. Okey, murid-murid tadi dah cerita usaha dia apa. Uh -huh. Sekarang, kita nak tengok soalan A. Jelaskan isu pembangunan ekonomi yang perlu ditana, ditangani oleh kerajaan. Uh -huh. Baca soalan betul-betul. Uh -huh. Pertama, tolong tengok kata tugas. Dia uh -huh. nak apa sebenarnya? Okey? Adakah dia nak fakta sahaja uh -huh. ataupun fakta itu perlu dihuraikan? Uh -huh. Ataupun kena bagi contoh ke? Uh -huh. okay, kita tengok. Kata tugas untuk soalan ini adalah jelaskan. Saya rasa semua dah tahu. Kalau jelaskan fizik, uh -huh. kena beri fakta, betul. kena huraikan. Sedikit. Ya, betul. Okay, untuk dapatkan empat markah Mm -hmm. sebenarnya tak sesuai Pak markah untuk soalan ni mm -hmm. tapi sebab tajuk kita agak kecil. Baik cikgu. Okey jelaskan dan yang kedua, dah tengok kata tugas, tengok kehendak soalan tu apa? Mm -hmm. Kehendak soalan adalah isu. isu. Bukan usaha. Mhm. Mm Ataupun kalau saya nak ringkaskan, isu adalah masalah yang timbul. Betul. Ataupun cabaran. Mhm. Mm Okey, kita tengok. Uh, siapa yang boleh jawab? Soalan ni. Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan kawan-kawan. Baik, hey, Man. Baik, Danish, Danish. Ha, silakan Danish. Okey, okay, baiklah Cikgu a uh, Cikgu Azhari dan Abang Fizi, ya. antara isu pembangunan ekonomi yang perlu ditangani oleh kerajaan dalam rancangan Malaysia Pertama 1966 sehingga 1970 ialah kekurangan bantuan kewangan oleh institusi kewangan mm -hmm. bagi pengusaha bumi putra dalam kegiatan mereka sendiri terutamanya dalam bidang pertanian yang agak ketinggalan dari aspek teknologi dan peralatan Selain itu, isu yang perlu ditangani ialah masalah kesihatan dan sosial kemudahan kesihatan dan profesional yang terhad seperti keperluan asas dan hak wanita dari dari segi kehamilan perlu ditangani oleh pihak kerajaan. Itu dia. Ha bagaimana dengan jawapan daripada kawan kita ni cikgu? Ha. Itu itu yang saya nak tanda sekarang ni. Hmm. Berapa markah yang Danish dapat? Okey, first uh, Danish uh, cerita berkaitan bantuan kewangan. Mhm. Mm Okey, bantuan kewangan itu adalah jawapan fakta yang pertama. Betul. Itu adalah isu dia. Mm -hmm. Tapi sebab sekarang ni soalan perlu menjelaskan fakta ini. Mm -hmm. Dan Danish telah bagi tahu bantuan kewangan ni untuk siapa? Mm -hmm. Siapa yang kita nak bagi untuk pengusaha, pengusaha bumi, bumi putra. Kenapa Bumi Putra uh -huh. kerana sewaktu kita dijajah uh -huh. memang kita dah diasingkan uh -huh. dan golongan Bumi Putra adalah golongan yang agak terpinggir dari sudut ekonomi. Uh -huh. Okay, dan uh, Dennis telah bagi contoh pengusaha Bumi Putra ini dalam bidang apa? Yang hmm. kita nak bantu ni tadi pertanian dalam pertanian, hmm. yes, pertanian yang agak terpinggir sekarang ni. Baik. Dan kenapa pertanian hmm. kerana kita Malaysia ni agak ketinggalan dari aspek teknologi. Hmm. Sebab itu kerajaan berusaha nak membangunkan hmm. aspek pertanian, Okey, Dan ingat anak-anak murid yang di rumah dan juga di Google Meet mulakan Nian. jawapan dengan kepala ayat, kepala hmm. ayat kena buat. Betul. Untuk memastikan ayat jawapan awak itu adalah jawapan yang lengkap. Mm -hmm. Kalau ayat anda tergantung, mungkin ada sedikit uh, apa kita panggil kita tolak markah sedikit. Oh, jadi uh, elok, elok dapat empat, dapat tiga saja. Ya yeah, betul. Ha ah, ingat tu kepala ayat kena jaga, kena mm. ada ya kawan-kawan. Ha, tak, tak wajib fizy tapi mm -hmm. dia membolehkan mm. uh, jawapan itu ayat itu menjadi sebuah ayat yang lengkap. Ya. Yeah. Alright. Mm -hmm. Itu cara yang senanglah. lah. Okay, Okey. Uh, Danish sambung tadi. Selain itu, mm -hmm. Danish bagi fakta yang kedua. Mm -hmm. Dan ingat, kalau nak mulakan fakta yang baru, mulakan dengan penanda wacana. Betul, Cikgu. Okey. Penanda wacana membolehkan ayat awak menjadi sebuah ayat yang lengkap. Mm -hmm. Okey. Usaha yang perlu ditangani masalah kesihatan. Tadi Alis dah ceritakan berkaitan masalah kesihatan. Apa uh -huh. masalah kesihatan yang timbul? Uh -huh. Huraikan lagi. Iaitu kemudahan yang terhad. Itu masalah dia. Betul. Contohnya apa? Keperluan asas. asas. Okay. Dan kita huraikan lagi seperti hak wanita dari segi ke hak milan. milan. Itu yang kita nak tangani sekarang. Okay. Itu cara menjawab. Ingat, jelaskan perlu fakta yang dihuraikan. Kalau ada contoh, boleh bagi. Mm -hmm. baru lengkap jawapan tu fizik betul Kau okay, dapat empat markah tu cikgu ya eh, ini dah berapa fizik tadi dah, dah empat ini empat dah lapan dah, dah lapan markah dah. terlebih dah <laughs> <laughs> okay, tapi kita... tidak berapa tak rugi cikgu ya eh, tak rugi tak mm -hmm. ada masalah biar mm -hmm. lebih jangan kurang betul kita uji lagi satu fizik silakan cikgu alright kita tengok soalan C ini mm -hmm. adalah soalan kebat apakah rasional apa saya kata tadi mm -hmm. tengok kata tugas apakah apa okey apa dia okey apakah kena jawab jawapan jawapan awak uh -huh. uh, spesifik terus uh -huh. tak payah hurai tak payah apa tapi sekarang tengok kita ada rasional. Uh -huh. apakah rasional dia boleh masukkan huraian uh -huh. boleh masukkan huraian lanjutan uh -huh. contoh dan bagi inference sebab ini adalah soalan kebat okay, betul kenapa agak-agak kerajaan fokus kepada taraf hidup dan juga Yalah taraf hidup Kenapa fokus taraf hidup sahaja Lapan hmm. markah. markah Siapa boleh jawab soalan ini Siapa boleh jawab kawan-kawan Silakan ah. Okey Man Silakan Man Apakah rasional kerajaan Memfokuskan objektif Meninggikan taraf hidup penduduk Kawasan luar bandar Dalam rancangan pembangunan Dan ekonomi negara Silakan Man Rational kerajaan memfokuskan objektif meninggikan taraf hidup penduduk kawasan luar bandar uh -huh. Ia adalah untuk membantu menambah pendapatan rakyat Dengan pelaksanaan pelbagai kegiatan ekonomi Melalui pertubuhan agensi kerajaan Seperti agensi lembaga pertubuhan peladang iaitu LPP Selain itu Rational um, kerajaan juga ialah uh, Maafkan saya Uh, LPP ini dia akan membantu menambah pendapatan rakyat dengan menambah bagus saya dia akan mena membantu menambah pendapatan rakyat seperti pekebun kecil, uh -huh. petani dan peladang yang untuk terlibat dalam kegiatan operasi. Jadi kesannya ini akan membantu banyak peluang pekerjaan disediakan dan seterusnya memajukan ekonomi negara. Itu dia. Ha, jawapan dia daripada Osman. Man nak yeah. nak jawab Man tak nafas. Hembus. Tarik, hembus. Ha. Betul tak betul jawapan dari cikgu? betul. Hmm. Uh, jawapan Osman ada fakta, ada huraian yang dihuraikan betul. bagi contoh ada inference. Perfect. Uh, betul jawapan Osman tadi. Baik, okay, ingat sekali lagi saya nak ingatkan mulakan dengan kepala ayat. Okay, fakta yang Osman buat adalah uh, kenapa kita fokus kepada taraf hidup nak mm. menambahkan pendapatan rakyat ni tadi betul juga. okey dan kita huraikan macam mana nak tambah pendapatan mm -hmm. kita laksanakan kegiatan ekonomi, ekonomi. melalui siapa mm -hmm. ini yang saya katakan huraian lanjutan mm -hmm. huraian ini yang kedua ni tadi kita huraikan dia mm -hmm. kalau anak murid di rumah tengok Cara Osman, dia bagi fakta, fakta dihuraikan, mm -hmm. huraian dihuraikan mm -hmm. dan di huraian lanjutan ini Osman bagi contoh, contoh. Okay, melalui pertubuhan agensi, agensi apa? LPP. Mm -hmm. Dan apa LPP buat? Osman huraikan contoh ini mm -hmm. iaitu uh, membantu pekebun kecil. kecil. Dari keseluruhan jawapan Osman ni tadi, Osman bagi inference. Mm -hmm. Inference adalah satu kesimpulan kecil untuk jawapan itu. Mm -hmm. Iaitu membolehkan rakyat mempunyai peluang pekerjaan. Mm -hmm. okay? Dan dari peluang pekerjaan boleh tambah pendapatan. Betul, cikgu. Tapi pendapatan tadi kita dah sebut di fakta yang awal tadi. Mm -hmm. so tak payah nak sebut lagi. Tak payah nak dua kali sebut. Ada pengulangan, cikgu. Ya, Ia betul. Tak payah ulang. Mm -hmm. Jadi kalau dah tambah pendapatan, apa jadi? ekonomi negara akan maju. maju. Itu cara menjawab soalan kebat. Ha, baiklah, itulah cara-cara menjawab soalan kebat dan sekejap lagi kita akan sambung bersama dengan cikgu Azhari kita rehat seketika kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, selamat kembali menonton Sukses SPM 2021. Fizi bersama dengan Cikgu Azahari daripada SMK Teluk Panglima Garang Selangor. Hari ini kita belajar tentang sejarah isu pembangunan dan ekonomi. Baik Cikgu, teruskan dengan contoh soalan yang seterusnya Cikgu. Ya, terima kasih Fizi. Sama-sama Cikgu. Okey, untuk kali ini saya akan bagi contoh soalan yang berbentuk kebat semua. Mm -hmm. Sebab kita nak tengok uh, cara murid-murid di Google Meet jawab. Ah okay. sebab fizik sebenarnya dalam soalan-soalan sejarah, uh -huh. soalan berbentuk kebat ni sebenarnya membantu. Betul. Banyak markah. Uh -huh. Kalau anda semua baca buku, uh -huh. membantu. Kalau tak baca buku, tak membantu. Ke... Eh membaca juga. <tuk> membantu juga. Membantu juga juga. Sebab inilah kemahiran berfikir. Uh -huh. Anda anak murid kat rumah dengan Google Meet pun boleh jawab kalau juga tidak membaca, uh -huh. tapi kena tahu logiknya di mana. Ah. okay Baik kita je. tengok Okay, seperti biasa, saya bagi tahu tadi mm -hmm. setiap soalan ada stimulus pernyataan. Mm -hmm. Kita tengok pernyataan yang saya ambil dari buku dasar pembangunan Luar Bandar. Walau apa pun strategi yang diambil, objektif untuk kesemua dasar hendaklah memastikan supaya setiap lapisan masyarakat ini tidak ketinggalan dalam menikmati hasil kemakmuran negara. negara. negara ini. ini saya petik dari buku dasar pembangunan Luar Bandar. Mm -hmm. Semua kena dilibat. Mm -hmm. Tapi Fizi, sebelum saya mulakan soalan kita kali ini Baik cikgu. Mungkin kita boleh saksikan satu video. Ah, ha, video cikgu? Ya. Eh, jom tengok sama-sama kawan-kawan. Mungkin video ni boleh membantu calon-calon mm -hmm. uh, ini menjawab. Ah, ha, jom kita saksikan. Itu dia cikgu. Wah, zaman-zaman dulu punya ya. kehidupan cikgu ya. Ya. Hmm. Mungkin uh, anak murid yang kat luar sana mungkin kita sendiri tak boleh nak bayangkan. Uh -huh. Jadi saya bawakan video tu untuk kita semua bayangkan kehidupan masyarakat Malaysia satu ketika dahulu. Hmm, pada zaman itu ya. Ya pada zaman itu. Yalah kalau tengok tadi a uh, memetik buah teh, ya. memetik kelapa, uh -huh. macam-macam kerja lombong timah cikgu ya. Ya betul. Uh -huh. Itulah mungkin kita zaman sekarang susah susah nak bayangkan betul kita pun tak ada pemikiran membayangkan sesuatu yang tak di depan mata kita mm -hmm. so kita dengan menyaksikan video itu mm -hmm. mungkin kita boleh jawab tiga soalan kebat ini ha okey kita tengok eh Fizy. baik Cikgu. yang pertama apakah kesan jika isu pembangunan dan ekonomi ini gagal diatasi kerajaan gagal mengatasi isu mm hmm mungkin kita masih uh, masih lagi menjalankan aktiviti seperti dalam video tadi mhm mm membantu kan fizikal membantu cikgu ya yang kedua mm -hmm. kenapa usaha pembangunan ni menjadi agenda utama mm -hmm. video tadi pun boleh membantu dan soalan C juga antara kepimpinan pemimpin dan mm -hmm. juga kerjasama masyarakat apa kaitan kita tengok satu-satu mhm mm okay. yang pertama apakah kesan yang pertama tadi saya kata baca soalan tengok kata tugas, tugas. apakah Soalan, jawapan awak kena spesifik. Mm -hmm. Kena fokus kepada kesan sahaja. Mm -hmm. Tapi untuk kebat, dia tambah kat bawah. Bincangkan. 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 Mm -hmm. Macam mana nak bincang dalam kertas soalan fizik? <laughs> Jenuh cikgu nak Aa, bincang cikgu. Ke dalam peperiksaan kena bercakap dengan calon sebelah. Mana boleh Saya cikgu macam <laughs> Maksudnya kita tulislah. Kita Baik. bincangkan apa sahaja yang berkaitan dengan mm -hmm. kesan. Itu adalah kehendak nak markah kat situ. Baik. Okey. Uh, siapa boleh bantu saya? Ah, ha, siapa nak jawab ni kawan-kawan? Sila angkat tangan. Siapa nak jawab? Okey, silakan Wina, Wina, Wina. Apa Wina? Kesan sekiranya isu pembangunan dan ekonomi negara gagal di atas Wina. Silakan. Baik, Abang Sisi. Kiranya isu pembangunan dan ekonomi negara gagal di atas ia akan penyebab perbezaan antara hidup yang ketara mm -hmm. antara penduduk luar bandar dan penduduk bandar. Isu pembangunan dan ekonomi juga akan memperlainkan interaksi dalam kalangan penduduk dan antara negeri yang menyukarkan matlamat mengukurkan perpaduan disapai. Selain itu, penawaran pekerjaan yang terhad akan menyebabkan kadar pengangguran meningkat dalam kalangan rakyat. Oh, itu dia jawapan daripada Wina. Adakah itu tepat cikgu? Okey kita tengok. Dari sekolah mana ni ya? Ah ha, Wina daripada sekolah uh, Teluk Pali Megarang. Oh, murid saya lah tu. Ah ha, murid cikgu tu. <laughs> cikgu pun lupa dah murid cikgu ya. Tak nak bagi tahu bagusnya budak Teluk Pali Megarang ni. <laughs> Tepuk sikit kawan-kawan. Tepuk sikit. Okey okay, kita tengok Baik. jawapan uh, Syazwina berapa markah yang dia dapat. Aha. Ingat nak memulakan jawapan awak, mulakan dengan kepala ayat. Mm -hmm. Dan ini uh, cara penulisan jawapan esei yang kita nak. Mm -hmm. Okay, buat dalam bentuk ayat. Kalau tadi saya buat dalam bentuk jadual. Mm -hmm. Okay, jangan tulis dalam jadual. Okay, tulis dalam bentuk karangan. Okay, tapi agihkan kepada beberapa perenggan supaya yang membaca pun senang. Betul juga. Tak adalah pening kepala. Mm -hmm. Ya, okay. kepala ayat. Uh, Syazwina kata tadi perbezaan taraf hidup. Ini dah ini adalah isu dia. Okey, perbezaan taraf hidup ni antara siapa? Antara penduduk luar bandar dengan penduduk bandar. bandar. Itu yang paling ketara sekali. Uh -huh. Yang bandar kaya, yang miskin kurang. Ada kesenjangan cikgu ya. Ya betul. Uh -huh. Terlalu jauh. Betul. Tapi zaman sekarang uh -huh. dah tak boleh pakai dah benda tu yang fizik. Ha, dah yang sama ya. sama taraf cikgu. Bagi saya, pendapat saya lah fizik hmm. kan. Hmm. Yang bandar mungkin kaya hmm. tapi hutang banyak. Betul. mungkinlah mungkin pendapat saya. Hmm. Tapi yang di kampung ni hidup selesa. Hidup sederhana tapi hutang tiada. Hutang tiada. Ya cikgu. Duit banyak. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> mungkinlah pendapat saya je lah. <laughs> Okey, itu. Hmm. Uh, Syazwina telah menghuraikan fakta yang pertama tadi. Ya. Yep. Okey, dia sambung kepada fakta yang kedua. Mhm. Mm Sazwina tak bagi penanda wacana. Mm. Tak ada di sini. Isu pembangunan dan ekonomi juga akan tak ada penanda wacana. Mm -hmm. Boleh. Tak ada masalah. Boleh cikgu ya. Tapi yang penting fizie, mm -hmm. jawapan dia ayat dia kena ayat yang lengkap. Mm -hmm. Macam mana? Dia ambil balik soalan sebenarnya. Mhm. Mm Okey. Perenggan pertama ambil dari soalan, perenggan kedua pun Sazwina ambil dari soalan. soalan. Penanda wacana bukan wajib tapi penanda wacana membantu melengkapkan ayat. ayat. Okey, memperlahankan integrasi, integrasi antara siapa? Penduduk antara negeri. Mhm. Uh -huh. Okey, yang menyukakan matlamat perpaduan dicapai. Okey, selain itu, ini baru Syazwina gunakan penanda wacana. Wacana. Penawaran pekerjaan yang terhad. Okey, dia gunakan penanda wacana. Bayangkan ya, anak murid di rumah kalau saya tak gunakan penanda wacana. Mm -hmm. Jawapan Syazwina terus penawaran pekerjaan yang terhad. Mm -hmm. Itu sahaja. Jadi jawapan itu merupakan ayat tergantung. Mm -hmm. Kita tak faham. Dan tidak lengkap cikgu. Ia tak lengkap. Kita tahu tak tahu dia nak bagi tahu apa. Mm -hmm. Okey, pekerjaan yang terhad akan menyebabkan pengangguran. Berapa makan ini fizy? Ada dua. Enam. Enam markah cikgu. Dapat enam markah. Alhamdulillah. Dan enam markah dah Wina. <laughs> Bagus Azwina <laughs> ni. Bagus Azwina ni. Cuma ni fizy. Ni cikgu. Kita ada dua cara penandaan. Mm -hmm. Analytical mm -hmm. dan juga holistik. Kalau analytical kita tanda satu-satu. Mm -hmm. Dapat enam markah. Tapi ini adalah soalan kebat. Kena jawab dalam bentuk holistik. Mm -hmm. Maksudnya awal tadi saya dah bagi tahu. Baik. Jawapan kebat kena ada fakta uh -huh. yang dihuraikan uh -huh. kena ada contoh uh -huh. dan kena ada inference kesimpulan uh -huh. tapi sazwina telah bagi kita fakta huraian fakta huraian fakta huraian contoh tak ada uh -huh. inference tak ada uh -huh. secara analitika dapat 6 markah uh -huh. tapi secara holistik Uh, kamu semua kena berhati-hati. Uh -huh. Jawapan kat sini boleh berada di aras tiga sahaja. Tiga saja, cikgu? Ya, sama ada tiga atau empat markah sahaja. Oh, baik-baik. Okay. Baik. Faham, faham. Ingat, cikgu. ya? Kena ada, uh -huh. kita kena huraikan secara mendalam. Uh -huh. okay, kalau soalan sebegini. Boleh, ya, semua? Boleh, uh, cikgu. <laughs> faham semua kawan-kawan? Angguk sikit. Ha, baik. Fizi Siapa nak cik? cuba jawab soalan seterusnya Fizi Boleh cikgu. Oh boleh. Boleh. <laughs> Okey kita tengok soalan B. Mengapa usaha pembangunan ini menjadi agenda? Okey 6 markah seperti biasa Kata tugas mm -hmm. mengapakah ini soalan kebias? Mm -hmm. Macam mana kita nak tahu ini soalan kebat Baca je kalau kita tak baca buku pun baca soalan dah boleh agak dah jawapan macam mana. Mm -hmm. Itu masuk kebat Baik cikgu. Okey uh, apa yang dia nak usaha pembangunan negara 6 markah tengok markah. Saya sarankan kepada kamu semua dapat kertas soalan conting. Conting boleh, conteng lah. ya? boleh. Ha dengar tu. Tak ada masalah pun. Hmm. Yang bermasalah tak conteng. <laughs> kita bagi kertas soalan dia bagi balik kat kita. <laughs> Okey. Siapa boleh bantu saya ni? Ha, siapa, siapa nak, nak jawab kawan-kawan. Sila angkat tangan. Baik. Ha Akum, silakan Akum. Bagi memulih Kom. <laughs> Usaha pembangunan negara menjadi agenda utama kerajaan pada awal pembentukan Malaysia Bagi memulihkan ketidakseimbangan sosioekonomi yang wujud mm -hmm. Yang memberi tumpuan kepada pembangunan kawasan luar bandar Agar perbezaan pendapatan antara penduduk luar bandar dengan penduduk bandar dapat dirapatkan Pembukaan tanah oleh Felda dilakukan dengan lebih besar Seperti projek tiga segi jengkar dan Johor Tenggara dapat meningkatkan pendapatan penduduk dan memperbaiki taraf hidup rakyat. Dengan cara ini, kadar kemiskinan dalam kalangan penduduk berjaya dikurangkan. Ha, itu jawapan daripada Akum cikgu. Ya, Akum. Hmm. Uh, baguslah juga Akum ni SMK Jenjarum jiran kami lah jiran Teluk yeah, yeah. Paling Megarang. Okey, dimulakan dengan apa tadi kepala ayah? Dia kata kenapa jadi agenda sebab nak memulihkan ketidakseimbangan sosioekonomi. Sosio dari awal tadi kita bercerita ekonomi, ekonomi, ekonomi. Tiba-tiba mm -hmm. ada selit kesihatan sikit. Betul, cikgu. Okay. Itu tajuk kita hari ini. Uh, apa yang kita nak tumpukan, kita tumpukan kepada luar bandar. Okay. Sewaktu pembentukan Malaysia, mm -hmm. memang masyarakat luar bandar, kita nak pulihkan balik sosial ekonomi mereka. Mm -hmm. Kerana waktu penjajahan, mm -hmm. luar bandar ni agak terpinggir. Betul, cikgu. Dia fokus kepada bandar saja. Mm -hmm. Okey. Uh, dihuraikan and then huraian ni tadi dihuraikan lagi sebab mm -hmm. itu dipanggil sebagai huraian lanjutan. Okay, kenapa uh, nak bangunkan kawasan luar bandar supaya perbezaan tu boleh kita rapatkan antara bandar dengan luar bandar. bandar. Okay, kita, kita tengok apa lagi jawapan uh, akom ni tadi. Selain itu apa yang uh, kerajaan buat buka tanah Uhum. Ini waktu awal pembentukan Malaysia lah. Kita membuka tanah-tanah baharu. Siapa yang buka? Felda. Tanah rancangan? Ya, tanah rancangan. Cari tanah-tanah uh, yang tak diusahakan, kita buka. Okay, Felda buat. Bagi contoh. Okay, kalau kalau kamu semua boleh bagi contoh, bagi contoh. Contoh boleh berada di mana-mana. Betul. -mana. Yang ini contoh selepas fakta. Kalau selepas huraian boleh bagi contoh pun boleh, tak ada masalah. Bagi keseluruhan jawapan esei awak sekurang-kurangnya bagi satu contoh. Mm -hmm. okay? Contohnya projek tiga segi jengke, kenapa kena buka tanah nak meningkatkan pendapatan, mm -hmm. nak bagi taraf hidup. Itu yang kita bincang dari tadi kan Fizy. Baik Okey, bagi inference kalau dah pendapatan ditingkatkan, taraf hidup dah ditingkatkan, kadar mm -hmm. kemiskinan boleh dikurangkan. Okey. Ini pendapat Siapa tadi Akum ya? Kenapa Akum. Akum? Jawab soalan sebegini, uh -huh. kamu semua di rumah di Google Meet boleh mencari jawapan di mana mana bab yang lain. Uh -huh. Kalau ini Felda, kita juga awak semua juga pernah belajar berkaitan dengan Felkra. Betul. Pun cikgu. sama juga. Uh -huh. Benda yang sama. Okey, boleh juga bagi contoh kat sini. Uh -huh. Kepi. Okay, Baik. Cikgu. Kita ke soalan ketiga. Baik, silakan cikgu. Okey, soalan C kepimpinan dan kerjasama yang diberikan oleh masyarakat membantu mencapai matlamat. Saya rasa ini logik akal of course lah kena. Mm -hmm. Pemimpin dan masyarakat kena ada kerjasama antara satu sama Betul. lain bincangkan. Mm -hmm. Boleh bincangkan apa sahaja berkaitan tentang ini 8 markah. 8 markah dia. Uh, okay, siapa boleh bantu saya? Ha, siapa nak jawab soalan ni? Ha, silakan. Azriz. Riz, Riz. Silakan Riz. Saya hey, Abang Fuzi. Ya. Yeah. Kepimpinan dan kerjasama yang diberikan oleh masyarakat telah membantu mencapai matlamat yang disusun oleh kerajaan. Seperti dalam pelaksanaan rancangan Malaysia pertama, dalam usaha memperbaiki kedudukan sosioekonomi penduduk berpendapatan rendah dan meningkatkan taraf pendidikan yang masih rendah. Kepimpinan yang teratur dan tersusun telah berjaya meningkatkan taraf hidup penduduk dengan usaha-usaha yang telah dijalankan seperti mempelbagaikan bidang pertanian dan menggerakkan aktiviti perkilangan dan pembuatan negara. Justru, masyarakat perlu bekerjasama dan merebut peluang yang ditawarkan. Fuh, itu dah jawapan daripada Riz. Sekali dengar suara Riz ni teringat zaman-zaman kerja oh, yeah. ha, kat radio cikgu. Ha macam dengar fakta-fakta kat okay. radio cikgu. Syabas Riz. Ha adakah benar tepat jawapan daripada Riz tadi cikgu? Okay, kita tengok eh. Baik cikgu. Okey untuk soalan macam ni uh -huh. apa yang boleh saya katakan jawapan Azriz adalah satu jawapan yang sangat lengkap. Betul. Dan untuk murid-murid uh, di rumah mungkin ada yang kata Allah, jadi kalau tak baca buku tak boleh jawab ni. Mm -hmm. Okey, Hazri bagi jawapan berdasarkan fakta buku. Boleh. Itu mm -hmm. soalan kebat. Tapi ini tidak ada kaitan dalam mana-mana rancangan pembangunan pun. Mm -hmm. Dari pertama hingga ke sebelas, kamu semua boleh jawab. Tak ada masalah. Ambil je dari mana-mana rancangan mm -hmm. ataupun fikir je logik akal. Sebenarnya rancangan pembangunan ni untuk apa? Untuk kita, rakyat, untuk mm -hmm. bantu rakyat-rakyat ni tadi. Baik guru. Okey jawapan uh, Azriz tadi bagi mm -hmm. kepala ayat tapi Azriz bagi contoh dulu. Mhm. Mm Okey contohnya adalah Rancangan Malaysia Pertama. Mhm. Mm Okey macam saya kata tadi contoh boleh berada di mana-mana. Tak semestinya di atas, mungkin ada di bawah, mungkin ada yang terakhir. Mm -hmm. Apa adalah dalam Rancangan Malaysia Pertama? Ini yang kita belajar awal-awal tadi. Memperbaiki sosioekonomi berpendapatan rendah. Apa lagi meningkatkan taraf pendidikan. Didikan. Ini awal-awal tadi. Uh -huh. Dan Azri setelah bagi uh, fakta yang seterusnya dia tekankan balik kepimpinan yang macam mana boleh mencapai matlamat ni. Uh -huh. Kepimpinan yang teratur dan tersusun. Saya rasa yang ini anak murid uh, kat rumah boleh fikir secara logiklah kepimpinan uh -huh. yang macam mana yang kita nak. Uh -huh. Adakah kepimpinan yang caca marbah uh -huh. ataupun kepimpinan yang kejap kata A kejap kata B uh -huh. adakah itu mencapai matlamat mhm uh -huh. Okay, mungkin ini boleh fikir secara logik baik apa kepimpinan tu buat menjalankan usaha-usaha yang sepatutnya mempelbagaikan bidang pertanian uh -huh. kenapa pertanian sebab uh, Azriz bagi contoh rancangan Malaysia pertama tadi uh -huh. fokus kepada peta pertama kalau yang ke-11, ke-10 mungkin dah fokus uh -huh. kat tempat lain. Betul. Okey. Dia bagi contoh gerakan kilang, gerakan pembuatan. Uh -huh. okay, dan Azriz juga bagi kita satu kesimpulan yang agak bagus. Masyarakat perlu bekerjasama. Yang ini tak ada markah untuk bekerjasama. Uh -huh. Kerana ini adalah soalan. Uh -huh. okay, ini tak ada markah tapi jawapan kepada merebut peluang yang ditawarkan. Yang ditawarkan. Itu dia jawapan yang sungguh bernas, sungguh bijak daripada kawan-kawan saya di dalam Google Meet. Baiklah kita lihat seketika kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Murid-murid, selamat menonton Didik TV KPM dalam segmen Sukses SPM 2021 dan saya Fizi bersama-sama dengan Cikgu Azhari berbincang tentang sejarah, isu pembangunan dan juga ekonomi. Baik cikgu, teruskan dengan contoh soalan yang seterusnya cikgu. Ya, terima kasih Fizi. Sama-sama cikgu. Kalau tadi kita dah sentuh soalan uh, esei, uh -huh. soalan berbentuk KB, uh -huh. uh, kali ini kita nak uji murid-murid yang di Google Meet Mm -hmm. boleh tak dia jawab soalan objektif, okay? Ah. Mungkin uh, ada pendapat anak murid soalan objektif ni paling senang, mm -hmm. tapi kena tahu teknik nak menjawab macam mana. Okay mm. kita tengok soalan yang pertama. Kadang-kadang soalan objektif pun dia akan bagi stimulus bagi penyataan Isu dia bergantung terlalu bergantung kepada ekspor getah dan biji timah. Jadi sekarang ni apa cara kerajaan, apa tindakan kerajaan nak mengatasi kebergantungan kepada ekspor ni tadi? Mm -hmm. uh, siapa boleh bantu siapa nak jawab soalan ni? Siapa nak jawab angkat tangan. Okey, okay, Alis. Alis. Okey, benda pertama saya nak tanya Alis. Nak jawab soalan objektif kena cari yang salah dulu. Ha. Okey, bukan setakat kita suka cari kesalahan orang. <laughs> <laughs> Betul cikgu. Tapi carilah ha. dulu kesalahan jawapan. Betul, yang mana cikgu? satu ahli yang salah? Ha. Menambah baik perkhidmatan kesihatan, memperbanyak peluang pekerjaan, memperbagaikan bidang pertanian atau meningkatkan taraf hidup. Yang mana tak ada kaitan Alis Eh cikgu, menambah baik perkhidmatan kesihatan ya betul menambah mm -hmm. baik perkhidmatan kesihatan mm hmm stimulus berpenyataan bagi berkaitan tentang ekonomi mm -hmm. tapi a kesihatan tiba-tiba memang tak ada Tak ada lah kaitan you. langsung mm -hmm. kini okay, adalah dalam sektor sosial okey mungkin Alis bagi tahu saya lagi satu jawapan yang salah silakan Alis. a uh, b memperbanyakkan peluang pekerjaan okey memperbanyakkan mm -hmm. peluang pekerjaan pun tiada kaitan okey mm -hmm. dan yang betul Alis? Silakan Liz. Apa jawapan yang betul, Liz? C, okay, cikgu. Jawapan dia adalah C. C apa tu, Liz? Memperbaikan bidang pertanian. Ya, yeah, memperbaikan yeah, bidang dia. pertanian. Syabas, Liz. Syabas, Liz. Okay. <laughs> Macam itulah. Nanti calon-calon SPM yang di rumah dapat kertas soalan objektif. Baca soalan, cari yang salah dulu. Jangan cari yang betul. Jangan betul. gelabah. Okay. <laughs> Banyak masa itu. Bila jumpa yang salah, akan jumpa yang betul, cikgu. Ya, ya betul. Okay, kita ke soalan yang seterusnya. Baik, cikgu. Uh, kita ada bagi maklumat berkaitan usaha mengatasi isu pembangunan ekonomi, mempelbagaikan kegiatan ekonomi, mencari pasaran baru bagi getah dan biji timah. Uh -huh. Apakah isu tersebut? Siapa nak jawab soalan Siapa ni? ini? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Baik, ah ha, Wina. Okay, Wina Syazina. ni aktif betul lah ya, cikgu ya. <laughs> Ah,sila uh, masih Masing-masing suka objektif. Ah. Uh, dia agak. Tadi subjektif tadi diam yeah. semua. <laughs> Okey, Syazlina. Yang silakan, mana silakan. yang mana tak ada kaitan dengan pertanian, tak ada kaitan dengan getah. Adakah perbezaan taraf hidup? Uh -huh. Adakah masalah kesihatan, kejatuhan harga bahan mentah ataupun peningkatan kadar pengangguran yang langsung tak ada kaitan? bina B cikgu masalah kesihatan dan sosial. Ya, masalah kesihatan dan, dan sosial. sosial. Kalau logik akanlah kalau calon SPM tak baca buku, uh -huh. Adakah masalah kesihatan kita atasi dengan memperbagaikan ekonomi pertanian? Oh, tidak cikgu. Langsung tak dikaitan. Tak Ada kena mengena, cikgu. Tak ada kena mengena. So uh -huh. singkirkan B. Uh -huh. So kita dah kurang pilihan di situ. Satu lagi Syazwina, yang mana tak dikaitan? Ini peningkatan kadar pengangguran. Ya, peningkatan mm -hmm. kadar pengangguran. Okey, ingat di dalam buku teks, mm -hmm. peningkatan kadar pengangguran dan juga peluang pekerjaan kita atasi dengan latihan vokasional. Okay, itu yang tertaluk dalam buku teks. Jadi jawapan yang betul Syazwina adalah C. Mina kejatuhan harga bahan mentah. Ya, kejatuhan ha, harga pandai bahan bina. Hmm. Okey, kita ke soalan seterusnya. Mm -hmm. Kita tengok berapa yang kita boleh buat. Baik, cikgu. Ini program pembangunan. Mm -hmm. Okey, usaha program pembangunan, apakah isu ekonomi? Siapa boleh jawab soalan ni? Siapa ha. nak jawab? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Ini rasa soalan terakhir, cikgu ya. Oh yeah, okey. Mm -hmm. Ha, angkat tangan kawan-kawan. Siapa nak jawab? Ha, okey, silakan. Man. Okey, Osman, yang mana tak ada kaitan dengan program pembangunan, Osman? Yang tak ada kaitan, eh cikgu. Urusan antara kaum. Ya, urusan ha -ha. antara kaum. <laughs> Memang tak ada kena-kena, Ya, jikgu. dalam tajuk ni kita tak ada cerita langsung pasal urusan antara kaum. <laughs> Betul, cikgu. Sebenarnya, Fizi, ini adalah cabaran yang seterusnya selepas tajuk <laughs> ini. Baik, cikgu. Okay? So uh, jadinya untuk calon-calon SPM kat luar sekejap Osman uh -huh. uh, Untuk menjawab soalan objektif anda juga kena ada kemahiran uh, kronologi tajuk uh -huh. okay? Untuk tingkatan lima kena mahir bab satu apa, bab dua apa, bab tiga apa Kadang-kadang uh -huh. ini dalam bab enam Kadang-kadang uh -huh. dia saja je nak bagi jawapan dalam bab satu uh -huh. yang tak ada kaitan Betul okay? juga okay, uh, Osman, satu lagi Osman yang salah. Satu lagi yang salah ialah D. Cikgu. Masalah kesihatan dan sosial. Ya, yeah, sekali yeah. lagi. Kesihatan okay. sosial tak dikaitkan dengan program pembangunan. Okey, jadinya Osman jawapan yang betul adalah C taraf video rakyat berbeza. Okey, yeah, itu berbeza. dia. Pandai man. Baik cikgu, saya rasa masa sangat-sangat menjemrui kita cikgu. Yeah, uh, boleh cikgu uh, bagi satu pesanan kepada semua calon-calon SPM -calon, uh, 2021 cikgu untuk okay, menjawab untuk, dengan baik. Okey Fizy, terima kasih. Sama -sama untuk sama, calon SPM yang di luar sana di Google Meet dan mungkin anak murid yang di tingkat tempat. Mm -hmm. Kalau soalan objektif, jangan Gelojoh sangat nak mencari yang betul. Singkirkan dulu yang salah. Mm -hmm. Sebab kita ada satu jam untuk menjawab 40 soalan objektif. Mm -hmm. Untuk soalan esei kita mungkin ada kelemahan nak mengingat fakta. Betul. Tapi target soalan yang berbentuk kebat. Sebab kalau soalan kebat ni anda tak baca buku pun mungkin anda boleh berfikir secara logik. Mm -hmm. Apa yang kita boleh buat? Mm -hmm. Okey fizik Terima kasih Cikgu Azhari daripada Sekolah Menengah uh, Kebangsaan Teluk Paling Menggarang dan terima kasih kepada kawan-kawan saya ni uh, Wina, Danish, uh, Osman, uh, Akum, Azriz dan juga Alis daripada SMK Teluk Paling Menggarang, SMK Jenjarun juga SMK Tengku Idris Shah. Baiklah Cikgu, terima kasih banyak kerana sudah meluangkan masa bersama kita dan saya mendoakan kepada semua uh, calon SPM uh, terus bersemangat dan terus duduk di rumah. Layan je Didik TV KPM. Okey, Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dengan ini ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada bakal calon-calon SPM tahun 2021. Semoga mendapat kejayaan dengan penuh cemerlang dan gemilang. Dan seterusnya saya mengucapkan terima kasih kepada kepada guru-guru dan tenaga pengajar yang banyak membantu pelajar-pelajar. Semoga semuanya ini akan diberkati dan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu Sekian terima kasih. Selamat berjaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Cikgu Muhammad bin Muhammad Said. Pengetua SMK Teluk Pani Manggarang mendoakan semua calon SPM 2021 terutamanya calon SMK Teluk Pani Manggarang mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan Sesungguhnya pembelajaran dan latihan yang berterusan pasti akan membuahkan kejayaan. Saya juga mendoakan semua calon agar terus berusaha cekal dan tabah dalam mengharungi segala dugaan demi sebuah kejayaan yang cemerlang. Assalamualaikum dan salam perpaduan. Hai, saya Cikgu Sheila dari SMK Jendarum. Di kesempatan ini, Cikgu ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Moga segala usaha anda akan mendapat kejayaan. Jangan pernah putus asa. InsyaAllah, segalanya pasti milik anda. Selamat berjaya.